Man. Tengok dia tadi ni. Ha? Tengok dia tadi ni. Mat. Pakai dia. Ni pakai dia tadi tau. Ha. Yang depan tu. Depan dia ni tu. Yang tempat jet dengan apa? Jet dia yang buat. Salam. Salam. Ada apa? Aku mana ada. Aduh, kat dalam kacau lah. Dia rosak aku ni. Rekam. 3 jam lah ni. Aku screenshot aku hantar grup.